والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, dengan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini merupakan hari Jumaat dan hari ini merupakan hari pertama kita melaksanakan solat Jumaat di Masjid Khalid setelah beberapa lama renovasi. Maka kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita kembali ke masjid ini, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kepada kita keberkahannya dan memberikan kepada kita rahmatnya. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala musibah, azab di dunia dan akhirat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah sentiasa membukakan bagi kita pintu-pintu kebaikan dan memberikan kepada kita iman dan taqwa, dan menjadikan kita di kalangan salihin, di kalangan mereka yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Kita berdoa agar Allah memberikan kepada kita istiqamah dalam iman, istiqamah dalam amal, dan mudah-mudahan kita sentiasa diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya, dan mudah-mudahan Allah memudahkan bagi kita segala urusan dunia dan urusan akhirat, dan dimasukkan ke dalam syurga bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka kita sentiasa mengambil kesempatan ini pada hari Jumaat selepas solat asar untuk kita berdoa, sebab doa di antara solat maghrib dan solat asar dengan maghrib ini ialah mustajab, bila-bila lagi pada hari Jumaat. Dan insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali. Maka kita sedang membicarakan tentang apa disebutkan oleh penulis berkenaan dengan ilmu fiqh. Ini Al-Imam Ghazali, dia sedang membicarakan tentang kaitan ilmu fiqh dengan kehidupan seharian manusia. Dan dia mengatakan seorang faqih yang menghukumkan dengan ilmu fiqh, dia hanya menghukumkan apa yang zahir, bukan apa yang batin. Jadi mungkin saya terangkan ini dulu ya. Kita dalam hukum akam Islam, apabila qadi menjatuhkan hukuman ataupun kita melihat satu orang nak masuk ke dalam agama Islam, kita menghukumkannya dengan hukum yang zahir. Jadi saya akan memberikan misalnya. Apa maksudnya? Misalnya begini. Satu orang datang kepada kita, dia mengatakan saya nak masuk Islam. Apa kita buat? Dia datang kepada kita, dia mengatakan saya nak masuk Islam. Maka kita mengatakan silakan. Kalau nak masuk Islam, ucaplah kalimah syahadah. Betul ke tidak? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia mengucapkan. Dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Adakah kita mengatakan ini orang Muslim? Dia telah mengucapkan kalimah syahadah. Kita mengatakan ini adalah orang Muslim, walaupun kita tidak mengetahui hatinya bagaimana. Kita tidak boleh mengatakan dia mengucapkan kalimah syahadah tapi mungkin dia hanya nak pura-pura saja. Tak boleh kita mengatakan sedemikian, sebab kita tidak dapat lihat hati. Islam mengajarkan kepada kita menghukumi seseorang mengikut kepada zahirnya.
dia mengucapkan kalimah syahadah, khalas, kita mengatakan dia adalah seorang Muslim. Kalau dia meninggal dunia, wajib kita melakukan salat janazah bagi, wajib kita melakukan kafan bagi, wajib kita menanamkannya di perkumpulan orang Islam, sebab kita dengar dia mengucapkan kalimah syahadah. Dan kita tidak boleh lihat ini kepada hati, sebab Allah sahaja yang mengetahui hati. Zaman Nabi SAW, kisah ini golongan munafikin, mereka juga mengucapkan kalimah syahadah. Mereka mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tapi tak beriman. Tak beriman. Tapi zahirnya dia mengucap. Nabi SAW menghukumi mereka secara zahir, ini orang Islam. Walaupun Nabi SAW mengetahui kebatinan yang kufur, dia tidak beriman. Maka Nabi mengajarkan kepada kita, zahir di hukum mahkam mengajarkan kepada kita menilai sesuatu perkara secara zahir, tetapi secara batin hanya Allah sahaja yang mengetahui. Maka di sini Al-Imam Ghazali dia sedang menerangkan ilmu fikih, menerangkan kepada kita apa yang zahir. Dia menerangkan kepada kita apa yang zahir. Dia membawa ini kisah seorang sahabat Nabi SAW pernah berlaku peperangan fi sabilillah. Jadi apabila dia berlawan dengan musuh ini, Sayyidina Ali, kisah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bukan kisah Ali bin Abi Talib. Ini adalah Usama bin Zaid, seorang sahabat Nabi SAW. Usama bin Zaid, dia berperang dan dia berlawan dengan musuh ini dalam peperangan. Akhirnya musuh ini kalah, jatuh. Jadi musuh ini apabila dia jatuh, dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usama bin Zaid ini bunuh dia. Sebab dia baginya ini orang dah takut mati, baru nak ucapkan kalimah syahadah, dia kasih mati terus. Tetapi selepas itu dia dalam keadaan syak. Aku buat ini betul ke tak betul ini? Manalah tahu ini dia betul-betul masuk Islam. Aku tak boleh ini bunuh. Maka dia datang kepada Nabi SAW dan menanyakan masalah ini. Dia mengatakan, ya Rasulullah, keadaannya begini dan begini dan begini, dan dia hampir yang mati. Dia mengucapkan kalimah syahadah, tapi aku bunuh dia. Sebab aku menyangkakan besar kemungkinan dia melakukan sedemikian sebab takut mati. Maka Nabi SAW mengatakan, hal syaqaqta qalbahu. Apa? Nabi mengatakan, adakah engkau telah membelah dadanya? Apa maksudnya? Adakah engkau telah membelah dadanya dengan maksud engkau mengetahui niatnya? Maka Sayyidina Usman bin Zaid ini mengatakan, tidak ya Rasulullah. Maka Nabi SAW keadaannya sangat marah sekali. Yang ini Nabi mengajarkan kepada kita, apabila kita lihat kepada seseorang, kita menghukumkannya zahir, apa yang kita lihat. Sebab kita tidak mampu lihat kepada hati manusia. Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang mengetahui isi kandung. Isi kandung ini hati manusia. Berkenaan dengan mengucapkan kalimah syahadah, ada perkara saya nak sampaikan. Sebab ada jemaah baru-baru ini menanyakan saya satu soalan. Ada orang nak masuk Islam. Satu orang nak masuk Islam. Lepas itu dia mengatakan kepada orang itu, jangan masuk dulu. Awak belajar dulu. Awak dah belajar sampai awak datang keyakinan, baru awak masuk Islam. Adakah cara ini cara betul atau salah ya jemaah? Orang kalau datang kepada kita mengatakan, I want to become Muslim, adakah kita mengatakan kepadanya, are you sure or not you want to become Muslim? You got study or not? Kita mengatakan kepada dia, you have to study first, you know, being Muslim very difficult, you have to pray. Kita mengatakan kepada dia pun tak ada confidence. Dia mengatakan, ya Allah, aku baru dah masuk Islam. Ini orang dah susahkan aku pula, nak kena ambil test pula. Ini adalah perkara yang masalah. Kita tidak boleh melakukan. Kalau satu orang mengatakan dia nak masuk Islam, dia bilang, I want to become a Muslim, kita mengatakan terus ucapkanlah kalimah syahadah dan kita terangkan kepada dia makna kalimah. Kita terangkan kepada dia.
tidak ada Tuhan melainkan Allah. Saya bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dan saya bersaksi bahawasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. Dan kita terangkan kepada dia, Tuhan itu satu. Tidak ada awal baginya, tidak ada akhir baginya, tidak sama dengan makhluknya. Sekali lebih kurang kita menerangkan kepada dia tentang ilmu tauhid, supaya dia faham. Sebab ada orang ini dia percaya pada Tuhan, tapi Tuhan dia salah. Yang ni dia beriman, yang ni Tuhan yang ni mempunyai anggota badan, ataupun Tuhan yang berada di atas dan di bawah dan sebagainya. Kita harus menerangkan kepada dia Tuhan tidak sama. Tuhan ini tidak sama ini dengan ciptaan. Inilah Tuhan Allah. Dan Nabi Isa AS adalah Rasulullah. Sebab ada orang dia ada kemusykilan, adakah Nabi Isa AS ini anak Tuhan ke bukan anak Tuhan? Kita terangkan kepada dia Nabi Isa AS bukan anak Tuhan, tetapi dia adalah Rasulullah, Rasul yang diutuskan. Begitu juga dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi baru-baru ini ada jemaah melakukan sedemikian. Saya menasihatkan kepada jemaah itu, awak mengatakan kepada dia ucap kalimah syahadah. Alhamdulillah ucap kalimah syahadah. Dia ucap kalimah syahadah dan mak dia masih bukan Islam. Tetapi yang ajibnya mak dia sokong. Mak dia memberikan sokongan kepada anak. Dan anaknya baru 19 tahun masuk dalam agama Islam. Kita lihat jemaah dirahmati Allah, hari ini banyak orang masuk Islam. Mereka masuk Islam, saya lihat banyak tengok internet. Dia tengok YouTube misalnya, dia belajar daripada YouTube. Dia lihat Islam begini dan begini dan begini dan begini. Dia lihat orang ini masuk Islam kat Germany, ini masuk Islam kat Australia, ini masuk Islam. Akhirnya dia mengatakan, nampaknya Islam ini agama yang benar. Ramai yang ini orang masuk dalam agama Islam di Singapura dan juga di luar Singapura. Jadi kita umat Islam hari ini, kita mesti bersedia untuk menjalankan dakwah. Sekarang kalau ramai orang masuk Islam, tapi mereka lost, dia tak tahu apa nak buat. Saya dah masuk Islam, siapa nak ajar saya salat? Siapa nak ajar saya agama? Jadi kita harus mengambil dari kesempatan. Kalau sekiranya kita ada kenal dari orang yang masuk agama Islam, kita mengambil dari kesempatan untuk kita menjalankan dakwah. Sekarang ini kita kembali kepada kitab. Saya memberikan rumusan bagi apa yang kita nak baca, sebab kitab ini agak panjang lebar ya. Jadi saya berikan rumusan dulu. Sekarang ini kita lihat apa yang disebutkan oleh imam. Maka beliau mengatakan wa fi syurutihi wa laisa yaltafitu fihi illa ilal lisan. Yani Al-Imam Ghazali mengatakan hukum ahkam Islam kita mengambil iktibar dengan lisan. Yani apa yang disebutkan oleh orang lain, bukan dengan hati. Sebab kita tidak mengetahui isi kandungan hati. Satu orang mengucapkan kalimah syahadah dengan lisan, khalas kita mengatakan ini adalah seorang Muslim. Tetapi hatinya kita tidak mengetahui, sama ada dia betul-betul yang beriman ke tidak betul-betul beriman. Yakni seorang yang faqih, ahli fikih, dia hanya lihat kepada zahir, seperti mana kita mengatakan tadi. Wa ammal qalbu fa kharijun an wilayatil faqih. Al-Imam Ghazali mengatakan adapun hati dia keluar daripada daerah seorang faqih. Sebab seorang faqih menjalankan hukum berdasarkan kepada zahir dan bukan berdasarkan kepada apa yang diniatkan oleh hati. Maka beliau mengatakan li'azli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arbab as-suyufi wa sultana anhu haitsu qala halla shaqaqta an qalbihi. Ini balik kepada hadis tadi, hadis Usama bin Zaid radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan kepada dia, halla shaqaqta qalbahu, halla shaqaqta qalbahu, sebab ini dibunuh ini seseorang apabila orang itu mengucapkan kalimah syahadah. Maka ini adalah dalil bahwasanya kita menghukumkan seseorang itu pada zahirnya dan bukan pada batinnya. Lilladhi
qatala man takallama bi kalimatil Islam mu'tadiran bi annahu qala dhalika min khawfis sayf bal yahkumul faqih bi sihhatil Islam tahta dhilalis suyuf. Dari dia mengatakan seorang faqih menghukumkan keislaman seseorang walaupun di bawah pedang. Walaupun orang tadi dia mengatakan dia baru nak kena bunuh, dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Seorang faqih mengatakan sah ini Islam, walaupun pada zahirnya mungkin dia melakukannya sebab nak selamat daripada pedang. Maka ini adalah daripada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita manfaat dan menjadikan kita di antara mereka-mereka yang bertakwa, dan kita berdoa agar Allah sentiasa memberikan kepada kita istiqamah dalam mengkaji ilmu agama dan mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.